Fail. Oke. Oke, selamat sejahtera dan terima kasih atas kehadiran semua pelajar di kelas kita. Dan Cikgu sangat berterima kasih di atas kehadiran semua pelajar untuk menghadiri kelas kita secara maya, yaitu kita menggunakan Teams, dan kehadiran kamu sangatlah memberikan impact yang sangat positif untuk kelas kita pada hari ini. Dan sebelum itu, sebelum kita memulakan kelas kita pada hari ini, Cikgu mau tengok setiap muka pelajar Cikgu di sini nih. Boleh buka semua dan sekiranya boleh buka mic juga untuk berikan salam ataupun ya apa-apa. Oke. Assalamualaikum Cikgu. Selamat sejahtera semua. Selamat sejahtera Cikgu. Halo Cikgu. Terima kasih. Apa kabar semua? Oke juga? Sehat Baik. Cikgu. Baik. Oke. Terima kasih semua. Syukur semua pelajar-pelajar Cikgu ini semua sehat-sehat. Sehat Cikgu. Ya. Sehat Oke. Cikgu. Jadi, adakah Sehat. semua pelajar sudah bersedia untuk pembelajaran kita pada hari ini? Sedia Cikgu. Oke. Sudah kan semua? Oke. Jadi, Cikgu akan paparkan pembelajaran kita pada hari ini. Kita akan belajar melalui Canva. Sebelum itu boleh Syadizul untuk tutup mic dulu. Terima kasih. Oke, adakah semua pelajar Cikgu boleh melihat slide yang Cikgu paparkan ini? Boleh Cikgu. Boleh kan? Boleh satu orang cakap apa kita punya pembelajaran hari ini? Satu orang. Peribahasa dalam kehidupan harian. Baik. Peribahasa dalam kehidupan harian. Oke. Sebelum kita mengenali apa itu peribahasa dalam kehidupan harian, Cikgu akan membawa kita di dalam menonton video tentang peribahasa. Oke, Cikgu mau semua kita fokus dan mari kita kenali apa itu peribahasa Melayu dan fungsi peribahasa itu sendiri. Hai adik-adik, menurut adik-adik, untuk apakah peribahasa tersebut tercipta? Adakah sekadar untuk suka-suka? Kalau adik-adik ingin mengetahuinya, terus setia bersama dengan Abang Is. Sebenarnya adik-adik, bangsa Melayu terkenal sebagai masyarakat yang berbudi bahasa. Seboleh-bolehnya orang Melayu akan cuba menjaga tutur kata mereka agar tidak menyinggung orang yang mendengarnya. Oleh itu, kata-kata indah berunsurkan alam sebagai bandingan digunakan. Kata-kata inilah kemudiannya menjadi warisan daripada generasi kepada generasi sebagai ingatan atau peraturan. Secara umumnya, ada beberapa fungsi peribahasa dituturkan dalam masyarakat, iaitu sebagai nasihat, ingatan, pujian, sindiran, gurauan dan pembangkit semangat. Biasanya peribahasa digunakan sebagai sisipan dalam pertuturan bagi menekankan sesuatu maksud yang hendak disampaikan. Mari kita teliti setiap fungsinya. Peribahasa sebagai nasihat. Umumnya ditujukan kepada golongan yang lebih muda atau yang lebih kurang sebaya dengan penutur. Contohnya, peribahasa sebagai ingatan. Umumnya berfungsi sebagai ingatan bagi menjauhkan atau menghindari diri daripada perkara yang kurang baik. Contohnya,
peribahasa sebagai pujian. Umumnya berfungsi untuk memuji kecantikan, kepandaian dan keberanian seseorang. Misalnya, peribahasa sebagai sindiran. Umumnya berfungsi sebagai sindiran yang bersifat halus terhadap sesuatu perkara atau seseorang. Misalnya, peribahasa sebagai gurauan. Umumnya berfungsi sebagai senda antara pihak yang rapat. Peribahasa sebagai pembangkit semangat. Umumnya berfungsi untuk merangsang semangat kepada seseorang dalam sesuatu keadaan. Adik-adik, menarik bukan fungsi peribahasa dalam kehidupan masyarakat kita itu? Daripada penerangan ringkas tersebut, dapatlah Abang Is tegaskan bahawa peribahasa Melayu merupakan khazanah bahasa dan bangsa yang tinggi nilainya. Peribahasa Melayu terhasil daripada kebijaksanaan orang Melayu mengungkapkan kata-kata bagi memperkatakan perkara secara tidak langsung. Baiklah, sebelum berpisah, Abang Is akan memperdengarkan serangkap pantun. Pantun ini bukan sekadar halwa telinga, tetapi untuk sama-sama kita hayati. Bunyinya begini. Buah markisa dari permatang, buat bekalan untuk si teman. Lazimi peribahasa ungkapan mendatang, indah berkekalan zaman berzaman. Baiklah, sekian saja episod untuk kali ini. Kita jumpa lagi pada episod akan datang dalam Adik Bicara. Bye! Oke. Jadi semua pelajar, semua sudah tengok kan? Kita punya peribahasa sebentar tadi, pengenalan peribahasa itu. Peribahasa itu kita dapat kita dapat pahami peribahasa ini boleh disampaikan melalui nasihat, gurauan, sindiran, dan juga pembangkit semangat. Jadi peribahasa ini ada pelbagai, kan? Banyak peribahasa. Jadi kalau dulu-dulu, kalau kita mengambil contoh lah, pada ketika ada orang untuk datang merisik ataupun meminang anak orang, kadang-kadang peribahasa ini digunakan sebagai pembuka bicara dalam pertanyaan untuk meminang anak orang begitu. Oke. Jadi peribahasa ini sejak daripada dahulu sudah digunakan pakai sehingga sekarang. Jadi amatlah baik untuk pelajar-pelajar Cigu ini mengenali peribahasa-peribahasa ini. Walaupun kelas-kelas kita sebelumnya kita sudah mempelajari peribahasa juga. Namun hari ini Cigu akan teruskan paparan slide dari Canva juga. Cigu akan teruskan sebentar ya. Untuk paparan kita seterusnya. Oke, semua dapat melihat paparan Cigu ini? Dapat Cigu. Oke. Mari kita kenali 3 peribahasa yang Cigu akan ajarkan kepada kamu pada hari ini. Oke, peribahasa yang pertama. Bagai aur dengan tebing. Ini sudah tentu kalau kamu melihat ini, sudah kamu tahu apa maksud peribahasa bagai aur dengan tebing ini. Jadi apakah maksudnya? Oke, maksud peribahasa kita yang pertama yaitu bagai aur dengan tebing. Ia bermaksud saling membantu dan bekerja sama antara sama yang lain.
Ini peribahasa yang selalu pelajar-pelajar Cigo dengar maupun baca di mana-mana naskah pembacaan. Tapi kadang-kadang peribahasa bagai aur dengan tebing ini sering pelajar-pelajar Cigo ini tulis di dalam karangan. Baik, untuk peribahasa yang seterusnya. Sikit-sikit, lama-lama menjadi bukit. Oke, apakah maksud sikit-sikit lama-lama menjadi bukit ini? Jadi maksudnya adalah usaha yang dilakukan sedikit demi sedikit yang akan menghasilkan sesuatu yang besar. Jadi sebagai contohnya di sini, kalau macam kita tengok di paparan kita ini ada satu visual di mana ada satu budak menyimpan uangnya dalam tabung untuk mengumpul uangnya untuk kegunaan dia mungkin belajar ataupun dia mau beli kasut baru, kasusukan baru, pakaian baru. Jadi sikit-sikit lama-lama menjadi bukit ini sering digunakan pakai untuk peribahasa pujian. Biasanya digunakan pakai untuk memuji orang-orang ataupun memberi semangat lah, bukan setakat pujian, tapi juga memberi semangat kepada orang untuk mengumpul sesuatu benda dan membeli benda yang mereka mau itu. Oke, seterusnya kita beralih kepada peribahasa yang seterusnya. Cikgu rasa semua tahu apa maksud peribahasa yang ketiga kita ini, yaitu seperti katak di bawah tempurung. Oke, apakah maksud ini seperti katak di bawah tempurung? Orang yang cetek pengetahuan, kurang pengalaman, atau tidak mengetahui perkembangan di sekeliling karena kurang pendedahan. Jadi, Cigo ada contoh, ada kawan Cigo ini, kalau pada ketika Cigo bercakap dengan dia punya cerita itu saja, ulang-ulang saja. Kadang-kadang tertambak-tambak, tapi berpusing-pusing sejak cerita itu. Jadi kita boleh gunakan seperti katak di bawah tempurung ini sebagai peribahasa sindiran lah. Kalau macam contoh, kau ni seperti katak di bawah tempurung, dia bilang. Macam dia tidak mau mengetahui perkara selain daripada kawasan keselesaan dia. Kalau dia selesa, disitulah dia selama-lama. Tidak mau berpikir dengan apa-apa yang lain lagi. Semua murid paham? Sangat paham. Oke. Sebentar. Oke. Oke. Sekarang ini kita beralih kepada segmen Cigu tanya dan kamu jawab. Oke. Di sini ada 3 situasi lah. Dia berkaitan juga dengan peribahasa yang kita belajar sebentar tadi. Kan? Oke. Nanti Cigu akan pilih salah satu orang daripada kamu untuk menjawab setiap satu situasi ini. Namun Cigu akan pilih 3 orang sahaja. Oke. Untuk situasi pertama. Situasi pertama ini dia bilang 2 orang murid bekerja sama membersihkan kelas selepas tamat pembelajaran. Jadi, apa peribahasa dia? Cigu mau Freddy, boleh tolong jawab, apakah peribahasa untuk situasi pertama ini? Saya tidak tahu jawaban saya betul atau tidak, Cigu, tapi Oke. jawaban yang boleh saya bagi adalah bagai aur dengan tebing. Oke, terima kasih Freddy. Mari kita tengok adakah betul peribahasa yang dibagi oleh Freddy tadi. Oke, betul. Bagai aur dengan tebing. Jadi ini adalah situasi di mana 2 orang murid bekerja sama membersihkan kelas selepas tamat sesi pembelajaran. Jadi peribahasa yang sesuai adalah bagai aur dengan tebing.
Oke, terima kasih Freddy. Baik. Seterusnya kita masih berada di segmen Cigu Tanya dan kamu jawab. Oke, situasi yang kedua. Oke, situasi yang kedua ini dia cakap di sini Jung menyimpan RM1 setiap hari sehingga berjaya membeli sebuah basikal. Jadi, apakah peribahasa yang sesuai? Cikgu pilih Syadizul, boleh tolong jawab. Apa peribahasa yang sesuai dengan situasi kedua ini? Boleh, Cikgu. Jawaban saya sedikit-sedikit, lama-lama menjadi bukit. Oke, mari kita tengok adakah peribahasa yang Syadizul bagi tadi betul atau tidak. Oke, betul. Peribahasa dia adalah sikit-sikit, lama-lama menjadi bukit. Betul. Wow. Oke. Seterusnya, kita masih lagi dalam segmen Cikgu Tanya dan Kamu Jawab. Situasi ketiga. Mari kita tengok apakah situasi yang ketiga. Oke. Di sini dia bilang situasi ketiga, Endo tidak suka membaca buku dan tidak mengetahui perkembangan luar. Jadi, apakah peribahasa yang sesuai untuk situasi ketiga ini? Jadi, Cigu mau untuk kali ini, Cigu mau Mick Brandon untuk jawab apakah peribahasa yang sesuai untuk situasi ketiga ini. Silakan Mick Brandon. Ya, Cikgu. Untuk situasi ketiga ini saya cukup kenal peribahasa dia. Oke. Jadi peribahasa dia adalah seperti katak di bawah tempurung. Kamu yakin itu jawaban kamu, Mick Brandon? Saya rasa ya saya betul juga tuh. Oke, mari kita tengok betulkah tidak? Betul, seperti katak di bawah tempurung. Jadi dalam 3 peribahasa ini kita sudah mengenali apa itu peribahasa bagai aur dengan tebing, sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit, dan juga seperti katak di bawah tempurung. Cikgu sangat berterima kasih dengan pelajar semua di atas perhatian pada video yang pertama, di mana kita mengenali apa itu 3 peribahasa tadi. Dan bukan saja kamu mengingat peribahasa itu, kamu juga memahami situasi dia. Dan apabila ini juga akan membantu pelajar semua untuk menulis di dalam karangan kamu di suatu hari nanti. Oke. Kita ke slide yang seterusnya. Oke. Untuk masa ini, Cigu mau setiap pelajar Cigu untuk scan ini QR code. Oke, ini QR code. Cigu mau kamu scan. Bagi tahu Cigu sekiranya kamu tidak dapat buka ya. Cikgu, Semua dapat? saya Ya. tidak dapat scan, Cikgu. saya Oh, pun tidak Cikgu. dapat scan? Oke. Tidak dapat scan, Cikgu. Sekarang ini yang lain, Syadizul, Yuzaimi, dan juga Freddy, adakah kamu boleh imbas kode itu? Boleh, Cikgu. Boleh ya? Boleh Cikgu. Oke. Freddy pun boleh? Oke. Boleh Cikgu, boleh. Alright. Jadi si Elvino dengan si Mac Brandon saja yang tidak dapatkan. Oke. Ya. Jadi Cikgu mau Elvino dan juga Brandon, kamu pergi di Google. Kamu pergi di Google, cari quizzes. Cari quizzes.
Dan seperti yang Cigo paparkan sekarang ini, oh tidak ada yang masuk lagi. Seperti yang Cigo paparkan ini, kamu masukkan ini kode 140947. Cari quizzes di Google dan kamu masukkan nomor ini. Oke, baru ada satu pelajar. Jung. Baru ada satu pelajar. Oke. Cigo akan nampak juga penyertaan kamu di sini nih. Oke. Oke, Cigo akan bagi masa kamu selama 3 menit untuk masuk dalam ini kita punya activity. Baru ada satu pelajar. Macam mana? Mac Brandon, Elvino. Oke juga? Brandon ada sudah. Oke. Cikgu. Ya. Ya, Yuzemi, ada apa-apa masalah? Cikgu boleh tunjuk Hmm. link tadi tuh, gambar link. Oh, QR code tuh. Oke, Ya, sebentar. Cikgu. Oke. Cikgu akan paparkan semula. Sekejap ya. Coba. Oke. Cikgu baru nampak di sini baru ada 3 orang. Jung, Oke, Cikgu. Brandon. Terima kasih, Cikgu. Oke. Elvino, macam mana Elvino? Oke. Oke. Bentar ya. Oke, Elvino Cikgu. sudah oke. Oke. Alright. Oke, jadi sudah ada 5 pelajar Cigu di sini. Dan Cigu akan, sebelum kita mulai, Cigu akan berikan penjelasan sedikit tentang kita punya activity ini. Oke, activity kita ini, activity yang berasaskan quizzes. Oke, quizzes di mana pembelajaran kamu tentang peribahasa tadi yang kamu belajar. Oke, jadi dalam soalan ini Cigu mau kamu jawab semua soalan. Oke, kalau kamu ada salah dalam menjawab ini soalan pun Cigu tidak akan marah, sebab kita semua belajar. Pelajar-pelajar semua pelajar-pelajar Cigu semua di sini masih belajar kan? Jadi adakah semua sudah bersedia? Ya. Sekejap, Cikgu. Siap, Cikgu, siap. Oke, semua bersedia. Cigu akan tekan butang start ini. Oke. Dalam kiraan 3, 2, 1. Selamat menjawab.
Oke, tahniah semua. Terima kasih. Oke, terima kasih atas pencapaian semua. Oke, semua Yeay. sudah selesai menjawab. Terima kasih sebab pelajar-pelajar Cigu ini semua dapat menjawab dengan baik. Namun ada beberapa lagi yang salah untuk menjawab. Namun tidak apa, karena activity kita selepas ini, activity kita selepas ini adalah dilebihkan lagi untuk mengukuhkan pemahaman kamu terhadap pembelajaran kita pada hari ini. Namun Cikgu sangat berterima kasih dengan semua walaupun ada masalah kendala dalam imbasan QR code tadi. Namun Cikgu sangat gembira dengan ada yang dapat menjawab semua betul. Walaupun ada yang tidak dapat menjawab semua betul, karena pembelajaran kita hari ini adalah lebih memfokuskan kepada pemahaman kamu terhadap peribahasa. Oke. Cikgu akan paparkan semula slide seterusnya. Sebentar ya. Oke, slide kita seterusnya ini dia lebih kepada pengukuhan semua pelajaran. Oleh karena Cikgu melihat tadi ada yang masih salah-salah, mungkin kurang paham. Namun, activity kita yang seterusnya ini kita akan lebih berinteraksi satu sama yang lain. Oke, boleh kan? Oke. Cikgu akan paparkan sekarang. Oke, semua pelajar boleh melihat paparan ini? Boleh, Cikgu. Boleh, Pak? Boleh, Oke. Cikgu. Oke, untuk ini adalah pembelajaran di mana padanan makna peribahasa. Oke. Ini adalah activity untuk mengukuhkan pengetahuan kamu tentang peribahasa. Oke. Jadi sebelum kita mulai, jangan risau, ini Cigu yang akan coret ini, Cigu yang akan padankan ini kita punya jawaban. Nah, jadi jangan kamu risau, Cigu akan bagi masa kamu untuk baca peribahasa di sebelah kiri dan juga maksud dia di sebelah kanan. Jadi Cigu bagi masa kamu 5 menit untuk baca dan Cigu akan tanya setiap satu kamu selepas selesai 3 menit itu. 5 menit. Oke, Cigu bagi masa kamu 5 menit untuk baca makna peribahasa ini. Peribahasa berada di kiri dan makna dia di sebelah kanan. Oke, Cigu akan tentukan masa 5 menit. Sebentar. Oke, 5 menit bermula sekarang. Cikgu mau kamu baca betul-betul, pahami semua padanan peribahasa. Kalau masih ada masa 4 menit, Baca betul-betul. Peribahasa ini biasanya kamu akan selalu jumpa juga. Kamu masih ada masa 3 menit.
Saya betul-betul pahami. Kamu masih boleh nampak paparan Cikgu kan? Boleh, Boleh Cikgu. Cikgu. Boleh Cikgu. Jadi kamu ada masa 1 menit 45 saat lagi. Oke. Jangan risau, activity kita ini tidak susah. Cikgu akan bantu kamu juga. Oke? Cikgu akan bantu kamu juga dalam menjawab padanan ini. Jangan risau kalau kamu salah, karena hari ini tujuan kita belajar. Kita bukan untuk mencari salah. Tujuan kita belajar. Ha? Oke, kita ada masa 1 menit lagi. Oke. Oke, 30 saat. Paham sudah, Cikgu. Paham? Oke, kita tunggu yang lain. Ada 20 saat lagi. Oke, 20 saat. Kita tunggu berbunyinya kita punya masa ini. Oke? 5 saat lagi. Oke. Baik. Oke. Cikgu mau panggil satu orang satu. Jadi Cikgu dengan harapan dengan Cikgu bagi kamu masa 5 menit tadi, kamu sudah baca peribahasa di sebelah kiri. Dan juga maksudnya di sebelah kanan. Oke. Untuk peribahasa kita yang pertama, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Cikgu mau tanya Freddy, di manakah padanan dia yang sesuai? Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Di manakah maksud dia? Oke, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Padanan dia adalah bersatu akan menjadi kuat dan berpecah akan menjadi lemah. Betul. Terima kasih Freddy. Oke, Sama. yang seterusnya. Melentur bulu biarlah dari rebungnya. Elvino, adakah kamu sudah bersedia? Sudah Cikgu. Oke. Jadi di mana ini maksud meluntur bulu ini biarlah dari rebungnya? Di mana maksud dia? Oke, berdasarkan pemahaman saya, meluntur bulu biarlah dari rebungnya. Maksudnya adalah didikan hendaklah bermula sejak kecil. Betul. Terima kasih. Oke. Untuk seterusnya, Yuzaimi. Sudah kamu bersedia, Ya, Yuzaimi, Cikgu. untuk padanan peribahasa yang seterusnya, yaitu harapkan pagar, pagar makan padi. Di mana maksud dia ini? Maksud pada harapkan pagar, pagar makan padi, ialah orang yang diamanahkan menjaga sesuatu, tetapi mengkhianati kepercayaan. Oke, kita coret. Oke, Mac Brandon. Ini sudah terang lagi bersuluh sudah ini kan. Kalau salah, Cikgu tidak tahu lah macam mana kan. Oke, Mac Brandon. Peribahasa yang terakhir. Air dicincang tidak akan putus. Oke, untuk Apa nih maksud dia? air dicincang tidak akan putus. Mana satu nih?
Untuk padanan dia adalah hubungan kekeluargaan tidak akan terputus walaupun berlaku perselisihan. Oke. Oke, berikan tepukan kepada diri sendiri. Semua menjawab dengan betul. Namun, Cikgu masih lagi ada activity untuk mengukuhkan pemahaman kamu. Oke, kita pergi ke seterusnya, yaitu padanan makna peribahasa juga. Oke, jadi oleh karena yang tadi itu kamu sudah buat dengan sangat baik, jadi sekarang ini Cikgu bagi masa 3 menit atau 5 menit? 3 menit, 3 Cikgu. menit. 3 menit lah, Cikgu. Oke, 3 menit lah. Oke. Cikgu mau kamu baca satu-satu, pahami, dan 3 menit bermula dari sekarang. Pahami betul-betul. Oke, kamu ada masa 1 menit 50 saat lagi. Pahami betul-betul. Kamu ada masa 1 menit lagi. Oh, Mac Brandon Cikgu nampak sangat tekun sampai buat bahasa tangan. Inilah Cikgu mau dari pelajar-pelajar Cikgu ini. Oke. Kesungguhan sama pelajar-pelajar Cikgu. Oke, kamu masih ada masa 40 saat, 40 saat. Wah, Yuzaimi pun sama juga. Wah, tekun betul pelajar-pelajar Cikgu ini. Macam mengira nomor pun ada. Tapi tidak apa. Mungkin cara belajar lain-lain. Kan? Senang dia nih, Cikgu. Rasanya Mac Brandon boleh jawab semua. Oh ya, Ya, oke. Cikgu. Kita Apa tunggu kata Mac dalam Brandon jawab 15 semua? saat lagi. Kita tunggu dalam 15 saat lagi. Oke? Mac Brandon, Cikgu pernah dapat trial SPM 5E. Oh. Oke. Masa sudah 3 menit. Oke, oleh karena semua mau Mac Brandon. Oke, semua mau Mac Brandon. Mac Brandon boleh buka mikrofon. Ya, Cikgu, saya di sini. Oke. Jadi oleh karena rekan-rekan kamu yang lain semua mau kok yang jawab duluan. Oke, Cikgu. Oke, Cikgu mau Cikgu akan pilih lah, oke? Di Boleh, sini Cikgu. Cikgu akan pilih di mana Boleh. peribahasa yang Cikgu mau kamu padankan. Dan Oke. lepas semua ini sudah siap, baru Cikgu bagi tahu betul atau tidak, oke? Oke, Cikgu, boleh. Oke, Cikgu mau kau buat, kau cari di mana makna peribahasa untuk berat sama dipikul, ringan sama dijinjing.
Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ya. Padanan cigu saling membantu dan berkongsi beban bersama-sama. Oke. Kita akan tengok adakah ini betul atau tidak nanti ya. Oke. Cigu. Yang seterusnya, yang sebut-sebut nama Mac Brandon pada awalnya. Mana Elvino tuh? Boleh tolong buka mikrofon Elvino. Ya, Cikgu. Oke. Untuk peribahasa seperti lipas kudung. Di mana makna peribahasa yang sesuai untuk seperti lipas kudung ini? Oke. Bekerja atau bergerak dengan pantas, Cikgu. Bekerja atau bergerak dengan pantas. Oke. Nanti kita akan tengok sama ada ini betulkah jawaban kamu ini atau tidak. Oke, ada nama yang Cigu tidak panggil dari awal tadi. Muhammad Yuzaimi. Syadizul. Ya, Syadizul saya ada Cikgu. Cigu panggil kah tadi? Ada Cigu panggil Tiada, tadi? Tiada. Oke. Tiada Cikgu, tiada. Oke. Lepas Syadizul, Cigu mau Yuzaimi ya. Yuzaimi bersedia. Oke. Syadizul, Cigu mau kamu cari makna untuk peribahasa usaha tangga kejayaan. Usaha tangga kejayaan membawa maksud kejayaan dicapai melalui usaha yang bersungguh-sungguh. Oke, kita coret dahulu, padankan sahaja dahulu. Macam diri saya sendiri tuh, Cikgu. Oh ya, betul. Oke, Iya, Cikgu. begitulah. Begitu semangat yang Cigu mau. Oke, Yuzaimi. Walaupun sudah terang lagi bersuluh, Cigu mau tanya juga kau ini. Oke, seperti anjing dengan kucing. Mana lah kuno ini yang betul dia punya makna peribahasa ini? Oke, Cikgu. Oke. Bagi saya, seperti anjing dengan kucing ini padanannya kepada sentiasa bergaduh atau bermusuhan. Oke, Cigu padankan dulu ah. Oke. Terima kasih kepada Mac Brandon, Elvino, Syadizul, dan juga Yuzaimi. Oke, mari kita tengok, adakah betul ini jawaban kamu ini? Betulkah tidak? Oke, kita tengok ini seperti anjing dengan kucing. Dia ini lebih kepada peribahasa berlawanan. Oke, kalau macam kita tengok anjing dengan kucing, adakah derang berkawan? Sudah tentunya tidak kan. Jadi Cigu ingin memberikan tepukan kepada Yuzaimi karena menjawab dengan betul, sentiasa bergaduh ataupun bermusuhan. Oke. Kita beralih kepada peribahasa yang seterusnya yaitu seperti lipas kudung. Tadi siapa nih jawab di sini, Elvino kah? Ya, Cikgu. Oke. Elvino di sini jawab bekerja atau bergerak dengan pantas. Kalau kita tengok makna yang lain, tidak sesuai juga kan? Jadi betul lah ini. Seperti lipas kudung, bekerja atau bergerak dengan pantas. Dan peribahasa yang seterusnya yaitu berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Ini Cigu ingat tadi si Mac Brandon kan? Betul, Cikgu, saya. Oke, tadi kalau tengok nih, si Mac Brandon bilang saling membantu dan berkongsi beban bersama-sama. Oke. Kalau kita tengok untuk jawaban usaha tangga kejayaan, tidak juga sesuai ini kejayaan dipadankan dengan ini berat sama dipikul dan ringan sama dijinjing. Jadi, beri tepukan kepada Mac Brandon sebab dia memahami ini maksud peribahasa berat sama dipikul dan ringan sama dijinjing. Bermaksud saling membantu dan berkongsi beban bersama-sama. Dan yang terakhir, sudah kita tahu dan juga
Nah, ini si Syadi Zulkan yang bagi jawaban, yaitu makna untuk peribahasa usaha tenggak kejayaan ini adalah kejayaan yang dicapai melalui usaha yang bersungguh-sungguh. Jadi, oke, sementara. Sebelum kita menutup kelas kita pada hari ini, Cikgu sangat berterima kasih di atas keterlibatan semua pelajar Cikgu. Hari ini Cikgu rasa objektif pengajaran Cikgu sudah tercapai, di mana pelajar-pelajar Cikgu sudah mengenali 3 peribahasa asas yang Cikgu bagi tadi. Apa peribahasa kita yang pertama tadi? Elvino? Bagai aur dengan tebing. Oke, bagai aur dengan tebing. Peribahasa kita yang kedua, Yuzaimi. Apa peribahasa kita yang kedua tadi? Sedikit-sedikit, Sedikit-sedikit. lama-lama jadi bukit. Terima kasih. Oke, untuk peribahasa kita yang ketiga. Freddy, apa peribahasa kita yang ketiga? Untuk peribahasa ketiga sebagai seperti katak di bawah tempurung. Oke, terima kasih semua. Cikgu mau tengok kamu punya tepukan melalui emoji dalam Google dalam Teams ini. Boleh? Terima kasih. Walaupun Cikgu tidak mendengar tepukan daripada setiap pelajar Cikgu, apapun, Cikgu sangat berterima kasih. Hari ini kita banyak belajar tentang peribahasa, walaupun tidaklah banyak, 3 sahaja. Namun Cikgu sangat berterima kasih dengan ketekunan, kesungguhan setiap pelajar Cikgu dalam mendengar dan juga menjawab setiap persoalan dan juga activity kita pada hari ini. Walaupun pada quizzes sebentar tadi masih ada yang kurang paham, namun dengan activity pengukuhan yaitu padanan makna peribahasa sudah membantu Cikgu dan juga membantu pelajar semua dalam mengenali peribahasa dan juga makna peribahasa itu semua. Jadi sebelum Cikgu mengundurkan diri, ada sesiapa yang ingin mengutarakan soalan? Mungkin kamu utarakan soalan kamu di kelas yang seterusnya. Oke, apapun, Cikgu sangat berterima kasih dengan masa kamu dan terima kasih atas masa kamu untuk masuk dalam kelas Cikgu pada hari ini. Sekian dan terima kasih semua. Cikgu jumpa lagi ya. Terima kasih Cikgu. Makasih Cikgu. Terima kasih. Cikgu. Ya. Terima kasih semua.